Kita live ni, live cooking kan kawan-kawan. Tengok ni ha. Kita ada ketam, baru tangkap daripada laut ni. Ada 3-4 kilo kainya. Bukan ketam, ketam kolam eh? Ha, bukan ketam kolam. Fresh tahu, ni. Apa pendapat awak dapat ketam? Apa pendapat awak? Sedap ni. Good. Ketam. Fresh ni, fresh. Fresh daripada laut. Oi. Bakar. Okay, kalau aku kata bakar ganai je kau faham? Ha? Bakar apa? Bakar ganai je. Bakar ganai tak ada. Ha. Bakar kosong je lah. Ganai? Ha. Pahang. Pahang lah. Maknanya kosong lah. Tak ada benda-benda. Mak kau orang Pahang kan?